Baik, perbezaan pendapat antara Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nan Talinggi dan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berhubung isu pelarian Palestin di Sarawak diselesaikan secara pertemuan empat mata kedua-dua pemimpin berkenaan. Menurut Nanta, kata sepakat terhadap penyelesaian isu tersebut tidak membawa ke arah yang lebih serius. For me personally, you can quote me to say that macam ya lah, because this is rather sensitive in a sense, and we all have people surrounding us, so we can come to a point sometimes, you know, because of our apa kata serious in the matter that we have our views lah. But then when it blow up like this, of course we do not want it to be anything worse than this, because it's never meant to be nak memburukkan apa. Nanta dalam pada itu menjelaskan beliau tidak mempunyai sebarang niat untuk menggugat keharmonian di dalam parti malah di negeri ini. Pada masa sama, Nanta berharap agar masyarakat Kapit tidak akan meneruskan aktiviti tunjuk perasaan yang dikatakan akan berlangsung pada Isnin depan. Pada masa sama, Abdul Karim ketika ditemui berkata beliau dan Nanta tidak mempunyai sebarang masalah, malah menyifatkan perbezaan pendapat itu ibarat ragam dalam rumah tangga. Memang tidak ada apa-apa yang yang dapat merenggangkan kita. Yang lebih penting, parti kesejahteraan rakyat Sarawak dan parti PBB is much bigger than any one of us. Dan kita mau melihat perpaduan antara kaum, perpaduan keharmonian rakyat Sarawak, terutama sekali antara masyarakat Dayak, masyarakat Melayu, Melanau dan sebagainya sentiasa tenteram, termasuk dengan masyarakat Cina. Dan dalam perkara yang sama, harapan kita lah pihak-pihak luar yang mungkin berusaha untuk memecah belah ataupun melaga-lagakan kita, apa yang diharapkan mereka itu tidak akan terjadi lah. Because as it is, we are always together. Sementara itu, Ketua WIP Dewan Undangan Negeri Dun Gabungan Parti Sarawak GPS, Dato Ibrahim Baki yang turut menyaksikan pertemuan empat mata itu berkata, PBB merupakan parti yang mengamalkan toleransi, solidariti dan perpaduan yang merupakan antara kepercayaan utama dalam perjuangan parti tersebut.